Hello guys, selamat kembali. So, hari ni saya nak sharekan kepada korang satu lokasi rahsia. Dan tempat ni dekat JB. Dan korang nak tengok tempat ni memang pada peminat JDM memang sukalah. Dan ada beberapa unit kereta yang jom kita tengok. Ini bukan saya nak sharekan yang ini Ini biasa. Okey, korang tengok ni. Toyota Supra A80. Ini adalah 2JZ GTE. Apa yang kereta ni tengah buat dekat sini adalah dia tengah detailing. Korang boleh tengok everything semua baru. Baru guys, baru. Engine dia betul-betul 100% semua baru. Every single detail kat dalam ni, semua skru dia detail balik baru. This is 2JZ GTE. 6 cylinder twin turbo sequential. Okey, satu lagi saya nak sharekan kepada korang. Korang tengok, nampak tak apa yang berbungkus dekat atas ni? Ya, korang tengok atas ni. Ini adalah Mazda RX-7. Ya, apa yang dia buat dekat sini, nampak tak kereta ni berbungkus? Kereta ni berbungkus sebab apa tau? Dia baru lepas detailing, dia tukar semua, everything baru. Korang boleh tengok dekat bahagian bawah sini. Semua baru. Suspension, arm, brake, exhaust system, everything almost 100% baru. So, kalau harga yang second hand tu kita boleh nampak kat kedai. Tapi surprisingly tayar dia pakai GT Comfort. Tapi tak sure lagi adakah tayar ni yang betul-betul dipilih. Siap berbungkus. Ini macam seolah-olah macam kereta ni baru datang pada tahun 1990-an Betul-betul baru. Dia ada tulis stiker kat sini. Kalau korang boleh tengok, Spirit R, RX-7 Spirit R. Ya, paint job baru, tayar, disc brake, arm, lower arm, every single thing. Paint job, ya, berbungkus. Siap bungkus guys. Ini adalah kereta RX-7 yang dah siap di detailing. So, kita tak tahu kalau RX-7 ni, kalau kita tengok dekat Mudah ke dekat mana-mana, harga yang second hand pun kadang-kadang boleh jumpa sampai 300 kan. Supra kita boleh jumpa sampai 400,000 kan. Macam mana pula kereta yang di detailing macam gini, betul-betul nampak macam 100% baru keluar daripada kilang. Korang bayangkan, orang tengok steering baru, meter cluster, dashboard, everything semua baru, seat baru. So sebab tu tempat ni sangat special. Dan actually tempat ni adalah private. Dia cuma buka untuk kawan-kawan dia je lah kan. Tapi korang bayangkan lampu baru, korang bayangkan orang yang mampu, mekanik tangan-tangan yang mampu buat benda macam ini, bukan calang-calang orang. Dia siap tune, semua baru. Almost hampir semuanya dia cat balik. Bukan sekadar cat, dia ganti yang baru. Ini betul-betul baru detailing namanya. Dia siap tuning. Engine pun seketul, dia pasang balik skru satu. So nak dapatkan satu-satu parts ni sebenarnya lagi mahal daripada kos sebuah harga kereta tu sendiri. Kalau kos harga kereta yang value dia sangat tinggi macam gini, dah harga dia dah berapa, macam mana pula kos yang kos dia orang pasang satu-satu kan. Kedai dia pun lantai pun bersih, radiator pun baru, pakai Coyorat. Banyak benda yang boleh belajar. Saya terasa macam nak berhenti bukan berhentilah, macam nak stop review kereta. Tapi saya nak kerja kat sini and then buat konten kat sini. Ala-ala macam Dr. Syarah kan. Tapi buat video dengan muka comot, budak bengkel lah kan. Bawah ni pun ada RX-7. Ni dia dah siapkan dengan airbrush ke. Ni bukan stiker. Siap bungkus macam baru keluar kedai. Sini pun ada satu model legendary juga. Ni RX-7 yang lama sikit. Owner tempat ni macam gudang kan. Ni bukan bengkel. Tempat rahsia. Okey, ada signboard depan tu rahsia.
Tempat ni, owner ni dulu dia pernah ada Evo 10, and then dia pernah ada macam-macam kereta lah kan. So memang minat dia lah. Ni dia punya bahagian belakang dia. Sini banyak lah. Actually sini adalah port RX-8, dan boleh dikatakan kebanyakan parts-parts RX-8 dekat Malaysia ni sebenarnya banyak diambil daripada sini. Tempat yang saya tengah berdiri sekarang ni, banyak ambil supplier daripada sini. Part-parts yang kecil-kecil banyak, semua bengkel-bengkel ada, bukan semua tapi ada bengkel-bengkel yang besar-besar yang terkenal dekat KL dan sebagainya, banyak ambil daripada stok daripada sini. Ni semua pintu-pintu RX-8 ni. Ni body RX-8, body yang dah lama potong kan. RX-7 Supra tu 2JZ GTE. Wow. So itu saja video pendek saya kali ni. Just nak ceritakan sebenarnya ada scene JDM yang dahsyat jugalah dekat Malaysia ni macam ni. Dia siap boleh buat Supra tu. Supra okey lagi lah. Supra A80 ni okey lagi, tapi RX-7 detailing bukannya bengkel yang macam futuristik sangat-sangat kan. Sebenarnya orang Malaysia ni sebenarnya power bab engine. So sebenarnya Malaysia adalah satu negara yang aktif dalam arena permotoran. Negara kita sebenarnya lengkap. Kita ada jenama petroleum sendiri, kita ada jenama kereta tempatan nasional sendiri, dan orang-orang kita pun sebenarnya power bab engineering. So kita tak boleh perkecilkan bakat ataupun kebolehan orang-orang Malaysia ni. Dengan 3 perkataan, korang akan boleh berjaya dalam apa pun bidang yang korang minat, iaitu strategi, fight, usaha, conquer, doa. Okay, doa, usaha, InsyaAllah kita akan berjaya. Bye, Assalamualaikum. Semoga berinspirasi. 这样看到没有？